Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan Pilihan Raya Kecil PRK Dun Slim Perak pada 29 Ogos ini. Tarikh penamaan calon ditetapkan 15 Ogos, manakala tarikh mengundi awal pada 25 Ogos. Timbalan Pengerusi SPR Dr. Azmi Syarum berkata pegawai daerah Muallim Syamsul Rizwan Idris dilantik sebagai pegawai pengurus PRK dan dibantu 4 penolong pegawai pengurus. Kos keseluruhan bagi PRK Dun Slim dianggarkan RM4.6 juta. SPR juga bersetuju menubuhkan dua pasukan penguat kuasa kempen pilihan raya PPKPR untuk memantau semua aktiviti kempen pilihan raya sepanjang tempoh rasmi berkempen. Pasukan PPKPR ini akan dianggotai oleh wakil-wakil daripada pihak polis, pihak berkuasa tempatan dan wakil-wakil calon yang bertanding. SPR akan menggunakan Dewan Seri Tanjung, Majlis Daerah Tanjung Malim sebagai pusat penamaan calon dan pusat penjumlahan rasmi undi. Beliau menyatakannya selepas mempengerusikan mesyuarat khas PRK Dun Slim di Ibu Pejabat SPR Putrajaya. Seramai 23,095 pengundi terdiri daripada 22,815 pengundi biasa, 277 pengundi awal polis dan 2 pengundi tidak hadir luar negara. 13 pusat pengundi dengan 55 saluran dibuka. PRK Dun Slim diadakan susulan kematian Allahyarham Dato' Ahmad Khusyari Abdul Talib akibat serangan jantung pada 15 Julai lalu.